batu. Alright, let's go. Alright, so right now pukul 7. Aku berjaya jogging daripada pukul 6 suku sampai pukul 7. So 45 minit. Okay lah untuk first day. So berat aku sekarang 87. 87 kg. Before ni aku 70 something ke, like 75. Sekarang dah 87, naik 12 kilo. Alright guys, so let's talk about kelebihan. Kelebihan. Weh, aku tak teja lah ke? What the f-? Dan kekurangan. Aku ada kelebihan eh. Like seriously, nothing bro. Kekurangan aku, oh shit, damn. Bangun lambat, malas, buang masa, gemuk, sembang, and lastly, aku dah tahu dah benda ni, aku tak konsisten. Dengan apa benda yang aku buat, aku selalu tak konsisten. That's the fucking problem. Itu first problem aku lah sebenarnya. Tak konsisten. Alright, so right now pukul 11 pagi. Aku nak pergi ambil birthday cake abang ipar aku. Alright, so let's go. Kita nak delivery dulu. So bagi aku lah, kalau nak kejar dream ni, kau kena cabar diri kau. Tu je. So bila kau cabar diri kau, kau rasa tercabar. So bila kau rasa tercabar, kau nak buat semua benda. So benda yang kau tak boleh buat, kau akan jadi, kau boleh buat semua tu. So aku cuba kekalkan konsep tu. Aku cuba buat apa yang aku nak buat lah. Sorry though guys, handphone aku habis bateri though. So aku nak kemas bilik kot. I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine. Dekat dalam toilet pun jadi tak. Smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travis a wish list. I'd probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travis Claus, minus the ho-ho. Get it? I probably visit where Katrina hit, and damn sure do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own theme music. Oh, every time I close my eyes, what you see, bro? I see my name in shining lights. Uh-huh. Oh, yeah, yeah. What else? A different city every night. So belum 100% complete, tapi penat gila tu. Aku buat dalam 2-3 jam. Kemas bilik ni bukan satu kerja yang mudah. Kalau kau laki-laki, lagi bukan kerja yang mudah, sebab lagi-lagi kalau dekat dalam bilik kau ada semua benda, macam daripada barang kau kecil sampai ke besar, semua ada. Barang-barang sekolah kau, barang-barang memori sekolah kau, memori kau dengan girlfriend lah, barang-barang yang girlfriend kau bagi. So semua tu memang kalau nak buang pun macam sayang kan, sebab benda tu memori. So macam aku, aku cuba nak set up aku punya bilik macam bilik gaming tau. Tapi susah, susah juga lah, sebab kau nak buang separuh daripada barang-barang yang kau sayang semua ke tong sampah, and then kau nak buat masuk benda baru kan. So agak berat lah. Tapi ngam subsoy, memang penat gila tu kemas. Tapi aku seronok lah, sebab aku rasa, aku rasa hari ni aku produktif lah. Aku buat banyak kerja. By the way, besok birthday mak aku tu. Mana? Okay, Saturday prepare birthday mama, and Ahad birthday mama. Tapi kita orang akan wish Sabtu malam. Happy birthday mama. Oh, every time.